Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Selamat datang ke kelas Aqidah tahun 3. InsyaAllah untuk tahun ini Mu'allimah akan mengajar subjek Aqidah untuk kelas 3 Siddiq. Untuk tajuk kita hari ini ialah beriman kepada kitab. Jadi beriman ni maksudnya kita yakin, kita percaya kepada kitab Allah, kepada kalam Allah. Allah ni kata-kata Allah, arahan-arahan Allah, hukum hakam yang telah diturunkan oleh Allah termaktub dalam Al-Quran. Jadi beriman kepada Allah ialah kita meyakini akan kalam-kalam Allah Ta'ala ataupun meyakini akan arahan-arahan Allah Ta'ala. Okey, kita terus. Okey, baik, kita teruskan kepada pengertian beriman kepada kitab. Jadi pengertian beriman kepada kitab adalah yang pertama sekali wajib meyakini bahawa Allah menurunkan kitab-kitab kepada Nabi dan Rasulnya. Yang pertama ni maksudnya untuk kita supaya kita ni yakin. Yakin. Wajib yakin ni maknanya tak ada pilihan lain dah. Wajib ni memang kena buat. Wajib kita yakin bahawa Allah menurunkan kitab-kitab kepada Nabi dan Rasulnya. Kenapa disebut kitab-kitab? Sebab sebelum Al-Quran ada kitab-kitab lain yang diturunkan kepada Nabi dan Rasul yang lain. Antaranya yang pertama kita tengok kitab Taurat. Kitab Taurat ni diturunkan kepada siapa? Kepada Nabi Musa AS. Seterusnya kitab Zabur. Kitab Zabur diturunkan kepada siapa? Kepada Nabi Daud. Diturunkan kepada Nabi Daud AS. Seterusnya kitab Injil. Kitab Injil ni diturunkan kepada Isa AS. Injil Isa. Senang nak hafal. Injil diturunkan kepada Nabi Isa AS. Dan yang terakhir sekali ialah Al-Quran. Al-Quran diturunkan kepada Nabi kita lah, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi tugas kita adalah wajib meyakini. Beriman kepada kitab bermaksud wajib meyakini Allah Ta'ala menurunkan kitab kepada Rasul dan Nabi dan Rasulnya. Okey, yang kedua melalui perantaraan malaikat Jibril alaihissalam. Maknanya Allah Ta'ala tidak direct kepada Nabi, tetapi melalui perantaraan malaikat Jibril. Yang menyampaikan wahyu kepada Nabi adalah Jibril alaihissalam. Asalnya Allah Ta'ala, tapi melalui perantaraan malaikat Jibril alaihissalam. Seterusnya adalah sebagai panduan kepada manusia. Al-Quran ini sebagai panduan kepada manusia. Antara panduan yang disebut dalam Al-Quran banyaklah. Antaranya Al-amru bil ma'ruf wa nahyu 'anil munkar. Al-Quran mengajak manusia ini supaya menyeru kepada kebaikan, menyeru diri sendiri dan orang lain kepada kebaikan. Wa nahyu 'anil munkar bermaksud supaya kita mencegah kemungkaran. Sama juga supaya mengajak diri kita ni untuk buat kebaikan dan mengajak juga diri kita ni untuk mencegah kemungkaran. Mengajak diri kita dan orang sekeliling kita. Itu antara panduan lah. Dan ada juga panduan lain Allah Ta'ala memberikan kepada kita, menunjukkan kepada kita kebaikan, keburukan, mana satu yang hak, mana satu yang batil. Dalam Al-Quran ada perkara-perkara tersebut, isi kandungan Al-Quran. Jadi bila mana kita baca Quran tu, sebaiknya kita menghayati isi kandungan Al-Quran. Bukan saja kita baca baik dah, bagus dah baca. Baca Al-Quran tu elok dah, bagus. Sebab bila mana kita baca Quran ni, dia akan mendatangkan sakinah, ketenangan hati kita. Tetapi bila mana kita baca isi kandungan Al-Quran, kita akan lebih memahami dan menghayati isi-isi kandungan Al-Quran yang kita sebut sebagai panduan kehidupan manusia tu. Okey, selesai. Yang keempat, mengandungi peraturan hidup yang benar. Mengandungi peraturan hidup yang benar. Peraturan hidup ni maksudnya apa yang kita buat. Dalam Quran ada sebut bila mana kita buat sesuatu ni, kita akan dapat dosa. Dan dalam Quran juga ada sebut kalau kita buat benda yang baik ni, kita akan dapat pahala. Bila kita buat jahat akan dapat dosa, bila kita buat baik kita akan dapat pahala. Okey. Dan Al-Quran juga menyebut banyaklah isi kandungan Al-Quran, antaranya adalah
wala tulku bi aidikum ila tahlukah, disebut jangan kamu memasukkan diri kamu dalam kebinasaan. Maka itu adalah peraturan-peraturan. Apa-apa yang mendatangkan kepada kebinasaan, kemudaratan, jangan kita hampirilah. Dan ada juga ayat lain dia kata la taqrabuz zina innahu kana fahyatu wa sa'a sabil. Jangan kamu menghampiri zina ataupun kemaksiatan. Sesungguhnya adalah satu jalan yang sangat-sangat buruk. Itu adalah peraturan lah. Peraturan dalam kehidupan. Dan banyak lagi peraturan kalau kita baca dalam Al-Quran. Banyak lagi peraturan dalam kehidupan kita. Jadi kita kena bila mana kita baca, kita ambil Al-Quran. Bila kita baca Al-Quran ni, kita kena ambil sikit masa kita untuk kita membaca tafsir Al-Quran, supaya kita memahami isi kandungan Al-Quran tersebut, yang menjadi peraturan dalam kehidupan kita. Baik, itulah antara pengertian. Ada 4 yang telah ditulis, 4 pengertian yang telah ditulis berkaitan dengan beriman kepada kitab Allah SWT. Yang paling penting kita kena faham, wajib meyakini kitab, meyakini kitab Al-Quran yang Allah Ta'ala turunkan kepada Rasul-Rasulnya, yang menjadi panduan dalam kehidupan kita hari ini. Baik, nanti boleh baca semula dan faham serta ingatlah. Baik, seterusnya adalah tajuk hukum dan dalil. Apakah hukum kita beriman kepada kitab dan apakah dalil? Dalil ni apa, Mu'alimah? Dalil ni ialah bukti. Apakah bukti beriman kepada, apakah bukti seruan beriman kepada kitab? Dalil ni bukti. Okay. Jadi hukum. Okay. Hukum beriman dengan kitab adalah wajib. Bila sebut wajib, semua kena beriman dengan kitab Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau tak beriman apa jadi? Dosalah. Wajib ni maknanya tak ada pilihan. Semua kena beriman kepada kitab Allah Taala. Tak boleh kita kata satu kelompok je wajib, satu kelompok je kena beriman, sekelompok lagi tak perlu beriman. Tak boleh. Maknanya semua, kelompok A, kelompok B, C, D, semua kena beriman kepada kitab Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau tak beriman apa jadi? Tak beriman apa jadi? Dosa. Dosa. Jadi seterusnya kita pergi kepada dalil. Dalil beriman dengan kitab Allah Ta'ala. Okey, Maklimah bacakan dalilnya. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu. Maksudnya wahai orang-orang yang beriman. Jadi kita kena sedar bila mana Allah Ta'ala sebut ya ayyuhalladzina amanu, yang bermaksud wahai orang beriman, maknanya Allah Ta'ala tujukan ayat ini kepada diri kita. Sebab kita ni orang beriman. Jadi Allah Ta'ala tujukan diri kita ni, Allah Ta'ala tujukan ayat ini kepada diri kita. Jadi apa yang Allah Ta'ala sebut selepas tu adalah arahan. Aminu billahi wa rasulihi. Berimanlah kamu kepada Allah Ta'ala dan Rasulnya. Wal kitabil ladzi nazzala ala rasulih. Dan berimanlah kamu dengan kitab-kitab yang Allah Ta'ala, dengan kitab yang Allah Ta'ala turunkan ke atas Rasulnya. Ini kitab Al-Quran, diturunkan kepada Nabi Muhammad SAW. Wal kitabil ladzi anzala min qabl. Dan kitab-kitab yang diturunkan sebelum kamu. Apa kitab yang diturunkan sebelum ini? Adalah kitab Zabur. Kitab Zabur diturunkan kepada Nabi Daud. Kitab Taurat diturunkan kepada Nabi Musa alaihissalam. Seterusnya kitab Injil diturunkan kepada Nabi Isa alaihissalam. Ini adalah 3 kitab yang diturunkan sebelum daripada Al-Quran. Tetapi Al-Quran ialah kitab yang terakhir lah yang diturunkan, yang menjadi panduan pada kehidupan kita hari ini. Wa may yakfuru billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir. Dan siapa yang kufur dengan Allah Ta'ala, malaikat, kufur dengan kitab-kitab, yakni tidak percaya dengan adanya kitab Allah Ta'ala, wa rusulihi, kufur dengan ingkar dengan Rasul, wal yaumil akhir, tidak percaya akan hari akhirat, faqad dalla dalalan ba'ida. Maka
dia telah berada dalam keadaan sesat yang jauh, kesesatan yang jauh. Jadi ayat ini menerangkan kepada kita supaya wajibnya kita beriman dengan Allah Ta'ala, wajibnya kita beriman dengan kitab-kitab Allah Ta'ala. Dan di sana juga Allah Ta'ala sebut, dia kata siapa yang kufur, kufur ni dia tak beriman. Siapa yang kufur dengan Allah Ta'ala, kufur dengan malaikat, tidak percaya dengan kitab-kitab Allah Ta'ala, dengan Rasulnya, tak percaya dengan hari akhirat, Allah Ta'ala kata apa? Faqad dalla dalalan ba'idah. Maka dia ni berada dalam keadaan kesesatan yang sangat-sangat jauh. Dia ni sesat lah. Kalau tak beriman, dia ni sesat. Jadi yang beriman ialah yang terpandu. Jadi itulah dalil berkaitan dengan beriman dengan kitab Allah Subhanahu wa Ta'ala. Okay, jadi ni ringkasan tajuk yang telah kita pelajari hari ini. Tajuk hari ini ialah beriman kepada kitab. Kita belajar dah berkaitan dengan pengertian. Pengertian beriman ni supaya kita meyakini meyakini bahawa Allah Subhanahu Wa Taala yang menurunkan kitab-kitab kepada Rasulnya. Yang kedua adalah hukum. Apa hukum beriman kepada kitab Al-Quran? Hukumnya adalah wajib. Wajib maknanya semua kena beriman. Mu'alimah kena beriman. Pelajar-pelajar 3 sidik kena beriman kepada kitab, dan semua umat Islam kena beriman kepada kitab. Dan seterusnya kita belajar tadi berkaitan dengan dalil nakli. Dalil nakli ni dalil Al-Quran. Dalil Al-Quran. Dalil ni sebagai bukti lah, bukti arahan ataupun perintah Allah Subhanahu Wa Taala untuk kita beriman kepada kitab Allah Taala. Itu dalil. Dalil ni dalam bahasa Arab, bahasa Melayu adalah bukti ataupun burhan. Burhan pun bukti. Jadi itu saja di peringkat ustazah. Jadi tugasan untuk subjek akidah ialah salin semula. Sambil baca, sambil salin, sambil fahamkan tajuk beriman kepada kitab. Salin pengertian dia. Apa pengertian dia tadi? Ada 4 poin. Seterusnya salin hukum dan dalil. Hukum dia apa tadi? Wajib, dan dalil lah. Dalilnya adalah dalil Al-Quran tadi. Jadi salin semula ke dalam buku tulis. Kemudian setelah siap salin, send ke ustazah, ke mu'alimah melalui aplikasi WhatsApp yang mu'alimah letak dekat Google Classroom. Ada link. Jangan reply dalam Google Classroom sebab risau mu'alimah tak perasan. Jadi kalau WhatsApp ni dia laju sikit. WhatsApp personal lah, personal, supaya ustazah mu'alimah perasan WhatsApp personal yang masuk tu. Okey, itu saja untuk hari ni. InsyaAllah mudah-mudahan murid-murid semua faham, diberikan kefahaman yang baik, seterusnya dapat mengamalkan. Perkara ni kita wajib amal. Bila bab beriman ni memang wajib beramal. Terus kita adaptasikan dalam diri kita. Sebab kita adalah umat Islam, kena beriman kepada kitab Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi itu saja, insya-Allah kita akan berjumpa lagi di lain hari. Terima kasih atas perhatian semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahu a'lam. Ila liqa'. Ma'assalamah.